bahasanya merengangkan surah Al-Mulk, surah yang dikaitkan dengan siksaan kubur, surah yang menentukan sejarah sejauh manakah keyakinan kita dengan perkara gaib. Fadilahnya ialah boleh menyelamat daripada siksaan kubur. Dia tak tahu, dia tak buat lah, dia tak baca lah. Itu yang pertama. Yang kedua, dia tahu, tahulah fadilat surah Al-Mulk ni, tapi dia tak buat. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة ولك والملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذ قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقل ربي أعوذ بك من حمزات الشياطين ونعوذ بك ربي أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. صدق الله العظيم. Dan katakanlah wahai Muhammad di dalam doamu, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan. Dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Syaitan itu terus berusaha mengganggu sehingga kesudahan orang-orang kufur engkar itu apabila sampai ajal maut mereka. Lalu berkata salah seorang daripada mereka dalam nada kesal, dalam keadaan sesalan, kembalikanlah aku ke dalam kehidupan di dunia supaya aku dapat mengerjakan amal-amal soleh dalam perkara yang telah aku tinggalkan. Lalu Allah Ta'ala menjawab, sekali-kali tidak. Sesungguhnya perkataan itu hanyalah kata-kata yang ia sahaja mengatakannya, sedangkan di hadapan mereka alam barzah dinding yang sehingga datangnya mereka pada hari kebangkitan. Maha benar firman Allah yang Maha Agung. Surah Al-Mu'minun ayat 97 sehingga ayat 100. Jadi marilah sama pada malam ini kita menghayati ayat suci Al-Quran. Kita baca surah Al-Mulk, kita baca surah Al-Mulk, dan kita gabungkan dengan niat yang baik. Ustaz terima ada WhatsApp daripada kawan-kawan kita, ahli keluarga ni yang sedang sakit. Kita masukkan sama niat-niat yang baik untuk anak buah Ustaz pun masih lagi koma. Masya Allah. Sekarang masuk balik ke dalam hospital. Abang Ustaz, Ustaz Asnul, dia terawih di tepi katil. InsyaAllah dalam kesunyian dia share lah suasana dalam ICU, suasana dalam CCU, sangat tenang, sangat sunyi. Dan dalam tu semua orang yang koma yang lama-lama ni, Allah sangat mengisahkan.
di hospital Seremban. Oh, yang sama kita masukkan niat-niat kita agar yang para waris tabah menghadapi ujian yang berat ini, sesungguhnya ujian ini saat kita sabar Tuhan lipat kali gandakan pahala rahmat dan kasih sayang Allah Ta'ala, ada ganti yang lebih baik. Allah ma'jurhum fi musibatim wa akhlif lahu khairan minha. Dan juga kita doakan arwah-arwah mak ayah kita yang sudah mendahului, bi hadhihi wa kullu niyatin salihatin syai'un lillahi humul fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا
بالرزق وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فاستفهمون كيف نذير، ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير، أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جود لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. ولما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا ستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, kita baru saja mendengarkan surah Al-Mulk, surah yang dikaitkan dengan siksaan kubur, surah yang menentukan sejauh manakah keyakinan kita dengan perkara gaib. Jadi muasabah kepada diri kita bersama, orang yang tak baca surah Al-Mulk di waktu malam sebelum tidur ada dua keadaan. Sama ada dia tak tahu fadilat surah Al-Mulk ni, fadilatnya ialah boleh menyelamat daripada siksaan kubur. Dia tak tahu. Ni bila dia tak tahu, dia tak buat lah. Dia tak baca lah. Itu yang pertama. Yang kedua, dia tahu. Tahulah fadilat surah Al-Mulk ni. Tapi dia tak buat. Dia tak buat. Ataupun kalau buat pun sebulan empat kali, seminggu sekali lah. Jadi muhasabah kita sama, adakah ini bermakna kita tidak yakin dengan benarnya siksaan dalam kubur, ataupun waliyazubillah kita merasa yakin kita boleh terselamat daripada siksaan. Maka semua persoalan itu boleh dirungkai dengan kita segera membetulkan keadaan selepas isyak. Kita akan pastikan dapat sama membaca 30 ayat. Dalam Quran ada 3 surah yang ada 30 ayat. Yang pertama surah Al-Mulk yang kita baca sekarang. Kemudian yang kedua surah As-Sajdah. Surah As-Sajdah. Kemudian yang ketiga surah Al-Fajr. Surah Fajr kita baca di waktu subuh. Dalam Quran ada 3 surah. 3-3 ni merupakan surah yang penting dari segi tadabur dia, dari segi penghayatan dia. Maka kita lepas isyak kita pun beramal lah. Kita bacalah surah Al-Mulk dalam apa juga keadaan.
mungkin dengan cara kita paling worst keadaan kita tak baca, Ustaz. Saya tak baca lah, Ustaz. Saya dengar aje surah Al-Mulk di pendengar, kan. Kemudian adalah satu dua ayat saya ikut-ikut macam tu. Tak apalah, sebagai satu permulaan. Tapi bagi kita yang otak-otai, umrah dah pergi, umrah haji dah pergi, apa dah pergi ni, kita sangat dekat, tinggal kita sangat dekat dengan dengan apa yang kita bimbang, iaitu saat bersendirian. Dahlah bersendirian, gelap pula, lama pula di alam barzah tu, ada pula dikaitkan dengan dosa-dosa yang tak sempat kita bertaubat dengannya. Allah maghfir lana wa li jami'il muslimin wal muslimat. Kan tak sempat kita bertaubat, maka tak ada ruang untuk Allah Ta'ala berikan keampunan melainkan dengan rahmat dan kasih sayang Allah. Namun untuk kita masuk ke dalam syurga direct flight, tak dapat lah. Dia ada cerita lah, transit-transit ni tak tahan lah, Ustaz. Transit-transit, begitulah. Kita nak masuk syurga, sebenarnya kita dalam perjalanan untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan juga dalam, tapi dalam dikeliling syurga itu, dikeliling dengan mujahadah dan jihad kita pada jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Terima kasih kepada Hajah Nur Faizah dan juga suami Hajawan, Haji Ridwan. Jadi marilah sama kita menginsafi bahawa peluang kita, Allah Ta'ala kurniakan kita peluang hidup dalam bulan Ramadan, Allah Ta'ala pilih kita. Tapi untuk malam malam Lailatul Qadar, yang itu memanglah juga Allah Ta'ala pilih. Namun sejauh manakah kita meletakkan diri kita, cukup syarat, cukup syarat. Okay, kalaulah kita melangkah masuk dalam bulan Ramadan ini dalam keadaan tak berapa cukup syarat, dan kita pun rasa segan dengan orang yang lebih baik daripada kita, amal ibadahnya meninggal dunia, kan. Sehingga malam ni orang kita baik-baik itu dah meninggal dunia. Ramadan tahun lepas adalah Ramadan terakhir. Kalau atas kertas dari segi kebaikan, mereka dah sepatutnya Allah Ta'ala panjangkan. Adapun kita yang biasa-biasa ni, Tuhan campurkan. Tapi tidak begitu. Allah Ta'ala maha adil, Allah Ta'ala maha mengetahui. Rahmat Allah meliputi segenap sudut di alam semesta ini. Allah Ta'ala tangguhkan kematian kita. Dan saya gunakan perkataan Allah Ta'ala tangguhkan kematian kita. Kita pernah naik motor, kita pernah naik kereta dalam keadaan mengantuk, dalam keadaan tersengut-sengut. Kalau nak kira kan betul-betul dah langgar divider lama dah. Tapi dengan rahmat dan kasih sayang Allah, tersedar. Kan, ini satu yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Pelbagai nikmat, antara nikmatnya ialah Allah Ta'ala panjangkan umur kita. Namun tak cukup dengan Allah Ta'ala kurniakan kepada kita kesihatan tubuh dan Allah Ta'ala nak kita berbuat sesuatu. I know what you did last Syawal. I know what you did last Ramadan. Dan Allah Ta'ala tahu. Dan kita tahu. Kita tahu pun ingat tak ingat. Tapi Allah Ta'ala tahu. Bahawa tahun lepas kita tak khatam Quran. Bahawa tahun lepas sehari satu juz pun tak dapat. Bahawa tahun depan kita tak berapa sangat teringat dalam bab sedekah. Dan tahun lepas kita sahur ada yang tertinggal. Banding dengan sahur dengan bazar Ramadan, Ustaz, saya ni kalau tak pergi bazar Ramadan kira tak sah. Maknanya banding dengan sahur ada 2-3 hari tertinggal. Tapi kalau bazar Ramadan, kalau tak pergi bazar Ramadan dia kata tak sah. Masya Allah. Jadi masalah kita sekarang ni ialah ada rukun puasa. Rukun puasa dua saja. Niat, tabi itu niat, meletakkan niat di waktu malam. Sekarang ni lah kita letakkan sehari besok, ya Allah aku nak puasa lebih baik lagi, aku nak lebih, dan aku buat puasa esok kerana buat. Dan kita meletakkan keazaman, kita berlumba dengan diri kita, kita berlumba dengan sejarah hidup kita yang sudah berlampau dalam kehidupan kita. Ustaz, dosa-dosa yang lepas saya dah bertawabat, Ustaz, sebelum Ramadan terbaik. Seorang lagi, Ustaz, saya baru nak bertaubat dalam bulan Ramadan. Boleh ke, Ustaz? Boleh. Kan? Kita bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Dan Allah Ta'ala pilih sebahagian daripada kita, Allahumma salli ala Muhammad, untuk tahun ini, untuk menjadi tetamu Allah Azza wa Jalla di Tanah Suci, Makkah dan Mukarramah. Suatu nikmat yang cukup besar. Dan kita selalu ingatkan jemaah umrah
secara umum, secara khusus jemaah umrah bulan Ramadan, secara khusus lagi jemaah umrah di akhir Ramadan, untuk setting minda kita, setting minda kita untuk berhadapan dengan suasana yang worst scenario, suasana worst scenario, keadaan yang begitu sesak di kota Mekah dan di kota Madinah, memerlukan jiwa yang lapang, memerlukan sangkaan yang baik, memerlukan tolong-menolong di antara ahli rombongan. Ini sangat penting. Kalau jemaah haji, ada alumni jemaah haji kita, Ustaz ada banyak jemaah tanya, Ustaz, lepas haji ni kita nak buat apa? Ustaz, kalau boleh kita nak buat haji sekali. Dan Ustaz nak buat apa? Ustaz kata, datang ke Mekah buat umrah Ramadan. Awal Ramadan ada, tengah Ramadan ada, kan? Dan kita ada satu akhir dengan akhir Ramadan. Boleh pilih. Ada satu jemaah tu, dia mula-mula dia ambil 36 hari full Ramadan. Dan, kemudian masuk bulan tahun yang berikutnya dia ambil beberapa hari, 4 hari 3 malam. 4 hari 3 malam pula. Berada di 4 hari 3 malam berada di Madinah. Kemudian 10 malam berada di kota Makkah Mukarramah. Ini dalam keadaan yang begitu sangat sesak. Kan kalau nak masuk di apa yang berlaku di Madinah dibawa ke Mekah sekarang ni. Iaitu ziarah makam Nabi yang biasanya dulu sebelum-sebelum ni belum ada apps tu lah, kita akan ziarah Nabi banyak kali. Tapi sekarang ni untuk ziarah, bahkan untuk ziarah Nabi banyak kali dan juga berpeluang untuk solat di kawasan Raudhah banyak kali. Bukan sekali banyak kali, tapi pihak pentadbiran Arab Saudi, khususnya pihak pentadbiran Masjidil Haram, sudah menetapkan bahawa sekali, kena booking dulu lah. Seronok tengok jemaah dah share dalam grup tu, jemaah yang dah booking. Maknanya kita dah ada niat, sekarang ni kita boleh pahala dah. Kadang-kadang niat kita nak berada di Madinah, mengerjakan solat fardu, berjamaah, solat sunat yang mengiringi rawatib, juga kita sudah pun submit keazaman kita, niat kita untuk berada dekat dengan baginda Nabi SAW. Dalam keadaan solat kita, rukuk, iktidal, sujud kita kerana dan untukmu, wahai Allah. Ini keyakinan kita yang mana kita jadikan amal-amal kita. Kalau dapat pergi ke Tanah Suci, ambil peluang. Dan insyaAllah Ustaz dengan rombongan pun, kita akan cuba ambil peluang. Kalau ada jemaah, para alumni haji nak mengirim doa, bolehlah WhatsApp. Kan, bolehlah WhatsApp. Kirim-kirim doa dan apa kan, boleh kita sama-sama dirafakkan doa-doa yang baik-baik itu. Mungkin ada yang sakit, ada yang ada masalah bisnes, ada yang masalah kejiranan hidup bermasyarakat, maka sampai kita sendiri berdoa sudah berdetu, itu sudah berdetu, doa penuh kesyahduan. Kita juga boleh minta daripada kawan-kawan untuk tolong sama mendoakan kawan-kawan yang ada di Tanah Suci Mekah, di Tanah Suci Madinah Al-Munawwarah. Sila jemaah yang mati dikasih oleh Allah SWT, orang-orang begitu ramai, maka persiapan kita, setting minda kita untuk kita untuk fokus kepada penghayatan, sebab grup ini bergerak insyaAllah pada malam Jumaat. Dahlah kita pergi pada bulan Ramadan tu, plus tambah lagi cahaya atas cahaya, cahaya atas cahaya. Cahaya dah terang dah, cahaya Ramadan terang dah, ada pula cahaya malam Jumaat. Pergerakan musafir kita, kemudian doa orang musafir pula. Ya Allah, ini semua makna kita kena sibukkan diri kita dalam perjalanan kita nanti dengan memperbanyakkan doa. Solat sunat tahiyatul masjid, solat sunat sunat ihram yang kita submit sebelum berniat ihram. Dan niat ihram tu kita tangguh nanti ketika bibit wali. Nanti flight kita ni pergi ke Jeddah dulu, KLIA Jeddah naik bas pula, jadi ada sedikit letih di situ, dua kali letih lama dalam kapal terbang, dan satu lagi letih lama dalam penerbangan bas dari Jeddah menuju ke bumi Madinah Al-Munawwarah. Saya tak pasti adakah sempat kita sembahyang Jumaat, kan, kalau tak, tapi letak dalam tiga kita, ya Allah, andai sekiranya sempat aku ke Madinah, aku nak sembahyang Jumaat, wahai Rasulullah, wahai Allah, letakkan dalam hati.
kan, dan dalam itinerary kita, dalam hati kita, kita masuk benda dalam itinerary itu masuk dalam doa kita. Lalu kita berdoa kepada Allah Ta'ala agar Allah Ta'ala gunakan kepada kita dapat sempat, kan, rasanya mayah dan sempat tu mungkin sampai dalam pukul 2, dalam pukul 3, maka terlepas semayang Jumaat, maka semayang Jumaat itu digantikan dengan semayang musafir, semayang Zuhur, kan. Kita yang dah sampai ke, sampai kembali nanti kita akan solat Zuhur dan solat solat Asar, solat Zuhur, solat Asar di Masjid Nabawi boleh, kan, kita semayang semayang di sana sebagai suatu persiapan awal lah. Jadi marilah sama kita rafakkan doa dan munajat kita kepada Allah SWT agar rombongan, kalau ahli rombongan kita tak dapat, dia ada wakil kita, wakil ahli rombongan tu kat sini, insyaAllah, untuk sama-sama kita merafakkan doa kita kepada Allah SWT. Hati ini yang wakulun niyatin salihatin sya'ulillahihum al-fatiha ambillahi syaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم. ربي يسر ولا تعسر. ربي زدنا علما ورزقنا فهما. يا الله يا تهن كمي ويا الله kumpul kami pada malam ini kerana dan untukmu, wahai Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami. Ampunkanlah dosa ayah ibu kami. Kasihanilah mereka sebagaimana mereka mengasihani kami di waktu kami kecil. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami. Ampunkanlah dosa suami isteri kami. Ampunkanlah dosa anak-anak lelaki dan anak perempuan kami. Ampunkanlah dosa adik-beradik, abang, kakak, anak, adik-adik lelaki dan adik perempuan kami. Ampunkanlah ahli keluarga kami, pakcik, makcik kami. Ampunkanlah kejiran, kejiranan hidup bermasyarakat kami. Ampunkanlah guru-guru yang mendidik kami. Guru-guru yang mendidik keluarga masyarakat negeri dan negara ini. Doa kami buat sekalian muslimin dan muslimat. Al-mu'minin, al-mu'minat. Al-ahya'i minhum wal-amwat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wa al-afafa. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina siratal mustaqim. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين. اللهم حب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مؤمنين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. يا الله يا تهان كريم. Sebahagian daripada teman-teman dan sahabat kami, wahai Allah, akan meninggalkan bumi tanah air ini menuju kepada rihab kemuliaan negeri dan negaramu, wahai Allah, berada di tanah suci Makkah dan Mukarramah. Kami mendoakan agar rombongan ini, wahai Allah, mendapat pemeliharaanmu, wahai Allah. Ya Allah, jagalah ahli keluarga yang ditinggalkan, harta benda semuanya dalam pemeliharaanmu, wahai Allah. Juga peliharalah saudara-saudara kami yang sedang, yang akan bermusafir mengerjakan ibadah umrah.
kurniakan bagi mereka dan kami semua hati yang lapang sejahtera, hati yang teguh untuk saling berbaik sangka, tolong menolong wahai Allah. Kurniakanlah kepada kami semua ilmu hikmah dan kebijaksanaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami. Ada silap, lupa, alpa, leka, lalai kami yang berulang di waktu siang. Ampuni kami, wahai Allah, seawal waktu syuruk, waktu duha. Maafkan kami, wahai Allah, saat tertegaknya solat zuhur, solat asar. Kasihanilah kami, wahai Allah, saat terbit, saat terbenamnya matahari menjelang malam. Ya Allah, ada dosa, alpa, leka, lalai kami di waktu malam. Kau maha mengetahui, wahai Allah, akan kesalahan dosa-dosa itu, wahai Allah. Ketika dan saat ini kami merafak tangan buat kesekian kali ini, mohon keampunan dan rahmat. Ghufranaka ya Allah, ghufranaka ya Rahman, ghufranaka ya Rahim. Allahumma rabbana, Allahumma rabbana fi maqamina hadha tamban illa wafarta, wala amman illa farrajta, wala daynan illa qadayta, wala taliba ilmin illa waffakta, wala aduwa lil islami wal muslimina illa khazata, ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا الله، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم. اللهم دعاءك بوان أهلي ربنا أكن يا أكن بالمسافر يا الله. Dipermudahkan perjalanan jemaah ini يا الله. Dikurniakan hati yang semakin ikhlas ya Allah. Jiwa yang semakin teguh dalam menghayati khusyuk wahai Allah. Ya Allah ya Tuhan kami ya Allah. Kupertemukanlah wahai Allah kami semua akan Lailatul Qadar ya Allah. Ada di tanah air dan di tanah suci wahai Allah. Berikanlah kami kekuatan untuk berdoa Allah. Innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Birahmatika nasta'in aslih lana sya'nana kullah. La takilna ila anfusina tarafata 'ainin wa la aqalla min dhalika ya ni'mal mujib. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allahumma salli wa sallim wa sallim.
Thank you.